Bini sakit gigi, kita tak beli ubat, kita buat diri ubat. Dan kita beri ubat. Boleh tak? Boleh. Dia begini. Nafkah isteri ada tiga, dia panggil nafkah asli, asli. Iaitu makan, minum, pakaian, tempat tinggal. Ni asal. Kok-kok mana pun wajib tiga perkara ni. Ada dua lagi dia panggil tawabek. Nafkah itu ketika perlu saja. Yang pertama ubat-ubat tang. Mana ketika sakit wajib beli ubat. Kalau bini pergi berubat, wajib pergi bayar. Tak sakit, tak wajib beli ubat. Bila sakit, wajib beli ubat. Bini nanoh, nak pergi bukan nanoh apa semua, habis 3,000 contoh. Wajib bayar. Jangan main. Apa kan nanoh aku? Ada lelaki dia kira gitu. Oh, sedap gamuk. Oh. Nah, malam-malam cari dia, nanoh berubat. Nah, ada bayar. Bini kita turun tangga berbok jatuh patah peha ni masuk besi habis 4,000 kena ya faham tak ni ha. Yang tak wajib bayar ni masuk lengang dia tu masuk gelang ha, tu kita dah wajib beli sunat beli faham ha. Jadi kita pandai laki dia buat ubat sendiri boleh dia dah beli ubat batuk kedai klinik laki dia buat sendiri campur dengan buah kembang semakuk buah dengan buah kabung buah apa ha. Minum jadi baik. Eh, boleh. Asal berobat sudah. Tapi tahu zaman leni bini tambah obat-obat kemang-kemang itu. Bang, serung dah kalau demang tu nak masuk air lah, nak cocok tu lah. Bang. Dia punya angin.